Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi rajim Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Assalatu wassalamu ala Rasulillah wa man tabi'al huda wa walah. Para pencinta ilmu, terutamanya dalam rancangan Cinta Ilmu di TV Al Hijrah tentang sirah junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bersama-sama pada uh, perbincangan kita selama ini alhamdulillah. Apabila kita melihat kepada sirah perjuangan Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita rasa macam kita berada dalam roller coaster. Ada keadaan kita sedang naik, ada keadaan kita turun bersama-sama. Dan pada episod pada kali ini, saya nak ajak kita semua semua merasai bagaimana paparan keadaan nabi dan para sahabat. Tertatkala di awal Islam, ketika mereka mengucap syahadah, ketika mereka bersaksi keimanan mereka kepada Allah Subhanahu wa taala, adakah mereka menjadi seorang muslim yang macam kita? Hari ini kita ucap syahadah, tidak ada siapa yang menggogah dan mengganggu kita. Tetapi di zaman itu, kita mendapati bahawa amat sukar bagi mereka. Dan kenapa? Sebab bila Nabi mula menyampaikan dakwah secara terang-terangan, dakwah secara jaharan, dan pada ketika itu tampillah tokoh-tokoh yang memusuhi Nabi dengan berikhtiar siang dan malam, menghalang Nabi, bahkan menyakiti Nabi untuk memastikan bahawa apa yang sampai daripada Allah takkan sampai kepada umat. Maka lahirlah tokoh-tokoh macam Abu Jahal yang biasa kita dengar lahilah tokoh uh, saya lihat dalam buku ini kelahiran teragung uh, Abu Jahal, lahilah tokoh seperti Abu Lahab, lahilah tokoh seperti Uqbah bin Abi Mu'ayt, lahilah tokoh seperti Al-Walid ibn al mughirah dan berapa, beberapa tokoh lain yang kalau kita bersama dalam rumah Nabi Sallallahu ya, Alaihi Wasallam, kita akan mendapati bahawa Siti Fatimah anak anda kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam yang berumur 5 6 tahun ketika Nabi pada tahun pertama menyampaikan dakwah Nabi dan dikatakan bahawa bila Nabi keluar pada waktu pagi dalam keadaan Nabi keluar di jalan-jalan Nabi pergi ke lorong-lorong Nabi ketuk setiap rumah pada ketika itu dan sebab itu kalau harakan-harakan kita berkesempatan kita sama melakukan umrah dan kita berjalan di lorong-lorong tahulah bahawa inilah lorong yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah jejak dan tapak itu untuk nabi mengetuk setiap rumah nabi hanya menyeru mereka kepada Allah agar melakukan kebaikan melakukan ketaatan tunduk hanya kepada Allah dan tidak mensyirikkan Allah tetapi apa kata Siti Fatimah? Saat Nabi balik di waktu petang, aku mendapati bahawa Nabi ketika melangkah masuk ikut pintu Nabi dan Nabi masuk ke dalam rumah, kebiasaannya Siti Fatimah akan menangis. Mendapati bahawa tubuh Nabi pada ketika itu dipenuhi dengan kotoran, dipenuhi dengan ludah, dipenuhi dengan keadaan yang aku melihat betapa susahnya Nabi ayah Siti Fatimah pada ketika itu. Dan itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agar kita nampak bahawa sebenarnya Islam yang sedang kita anut, agama yang sedang kita amalkan ini, solat yang kita bangunkan untuk sampai kepada kita bukanlah dibentang dengan kapet berwarna merah tetapi mungkin dengan darah berwarna merah yang tumpah daripada Nabi, peluh yang bersimbah. Mereka orang-orang kafir Quraisy melakukan apa saja cara untuk menghalang Nabi sallallahu alaihi wasallam dan sebab itulah kita katakan tadi dalam roller coaster sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam kita akan lihat sekarang apakah yang dilalui oleh para sahabat Nabi Nabi disakiti Nabi diiniaya, Nabi dihina, bahkan Nabi ketika itu dipanggil sebagai Al-Majnun, seorang yang gila gelaran tentang al-amin telah hilang dan pudar. Karena itu kita akan lihat apa yang berlaku kepada para sahabat Nabi yang mereka tidak punya tempat untuk mempertahankan diri. Maka insyaallah kita akan sebut seorang demi seorang sahabat. Pada episod pada kali ini bagaimanakah siksaan yang ditanggung oleh sahabat Nabi. Kita lihat kepada Bilal bin Rabah. Ya, kita tahu bahawa Bilal seorang hamba yang kemudian diseksa pada ketika itu oleh Umayyah ibn Khalaf dan Bilal bin Rabah yang dipaksa untuk menjadi kembali kepada agama yang asal sebab pada ketika itu orang Quraisy menamakan orang yang ikut Nabi dengan istilah sabi. Gulungan sabiin dan mereka memastikan bahawa sabiin ini kembali murtad kepada agama yang asal maka kita dapati bagaimana yang berlaku pada Bilal bin Rabbah Bilal bin Rabbah yang mengikut ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan syahadah dan dengan syahadah yang sejujur-jujur yang mungkin pada ketika itu apa yang menimpa kepada Bilal bin Rabbah Bilal bin Rabbah pada ketika itu telah disiksa dengan siksaan yang sangat dahsyat Bilal bin Rabbah Umayyah bin Khalaf telah mengikat bahunya Kemudian telah diheret di tengah-tengah pasar pada ketika itu dimalukan dia. Dan pada saat tersebut tidak cukup dengan itu, maka dijemur Bilal bin Rabah di tengah padang pasir yang bersangat tan panas pada ketika itu. Tidak diberikan makanan dan tak diberikan padanya minuman. Sekiranya kita menyaksikan tubuh Bilal bin Rabah di tengah padang pasir yang bersangat tan panas yang dibaringkan pada ketika itu di atas kerikil dan padang pasir yang berbahang pada ketika itu. Kita akan melihat seorang yang sedang merintih menyebut Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bagaimana penderitaan yang ditanggung? Adakah dia berakhir? Dia belum berakhir. Sebab itu kita akan sambung selepas ini bukan sekadar Bilal tetapi sahabat-sahabat yang lain kita akan sama kongsikan. Jumpa lagi lepas ini insya-Allah. Marilah kita sama-sama merintihkan kalimah Allah. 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 Pada saat bersama dengan Bilal yang ketika itu duduk di tengah padang pasir, dibaringkan di padang pasir. Berbaring dalam keadaan tidak punya baju, ditanggalkan bajunya, hanya menutup bahagian yang sulit daripada tubuhnya. Dan itulah yang ditimpa yang menimpa kepada sahabat yang bernama Bilal bin Rabah. Dan cuba bayang para sahabat yang lain, gulungan yang berkumpul di rumah Abi Arqam, hanya mampu bercerita apa yang dilakukan oleh pembesar-pembesar Quraisy pada orang yang memeluk agama Islam. Dan dikatakan kemudian, Bilal bin Rabah yang dipaksa dengan tekanan begitu tetapi tak menggogahkan keimanannya. Maka Umayyah ibn Khalaf mengambil rotan dan kemudian mula menyebat tubuh Bilal bin Rabah tubuh Bilal yang terbaring yang berpeluh pada ketika itu rotan disebat dengan kuat ke belakang tubuhnya sehingga ada yang menuliskan rotan tersebut tidak melantun daripada tubuhnya tetapi menyelinap dalam kulit Bilal bin Rabah maka disentap terkoyak kulit terpancar darah dan pada saat tersebut di atas darah yang mengalir itulah sebatan demi sebatan yang keluar. Yang keluar adalah kalimah Allah, Allah, Allah yang keluar daripada mulut Bilal bin Rabah. Dan sehinggalah dikatakan pada ketika itu para sahabat yang melihat daripada jauh. Mereka melihat betapa sengsaranya penderitaan yang ditanggung oleh Bilal bin Rabah. Sehinggalah pada ketika itu disebat dan diikat kakinya ditambatkan tali hujungnya pada unta dan unta mengheret tubuhnya dan ketika unta bergerak mengoyak belakang tubuh Bilal bin Rabah darah mengalir sepanjang laluan tersebut hanya semata-mata agar kembali kepada murtad untuk kembali mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala sampailah pembantaian demi pembantaian hentaman demi hentaman sebatan demi sebatan Dikatakan pada ketika itu Bilal berbaring dalam keadaan yang paling lemah. Darah telah membeku pada mulutnya pada ketika itu. Dan Umayyah ibn Khalaf mengangkat bersama dengan orang bersama dengan uh, orang-orang Quraisy yang lain mengangkat batu yang besar lantas dihempapkan ke atas dada Bilal bin Rabah. Cuba yang henyakan tersebut menyebabkan Bilal tidak mampu bernafas dan dadanya telah sama dengan padang pasir pada ketika itu dan pada saat itulah umayyah bin khalaf yakin bahawa sesungguhnya siksaan yang sangat berat ini pasti mampu akan mengoyak keimanannya dan kelihatan mulut bilal bin rabbah bersama dengan darah beku yang bercampur pada mulutnya bergerak pada ketika itu umayyah berjalan seperti seekor burung merak dalam keadaan bangga dan didekatkan telinganya untuk mendengar. Dia nak dengar Bilal menyebut, wahai tuanku, bebaskanlah aku, aku akan kembali syirik kepada Allah. Maka itulah yang nak didengar oleh Umayyah bin Khalaf. Tatkala dia mendekatkan telinganya ke mulut Bilal yang bergerak-gerak pada ketika itu. Yang keluar daripada bibir dan mulut Bilal bin Rabbah adalah kalimah ahadun ahad ahadun ahad ahadun ahad Allah yang maha esa Allah yang maha esa Allah yang maha esa saya nak bawa kita semua supaya merasai bahawa Masya Allah Begitu rupanya Mereka-mereka yang gulungan As-sabiqun al-awwalun Kalau tidak Masakan nanti di zaman Nabi sekalipun ada orang yang mencerca sahabat Nabi. Ada orang yang kerana bersengketa memalukan sahabat Nabi. Nabi berasa te sungguh tergoris pada ketika itu. Dan Nabi menyebutkan bahawa kalian sekiranya menginfakkan harta walaupun sebesar emas. Emas tersebut sebesar gunung Uhud. Kalian tidak pernah boleh mengalahkan ganjaran yang Allah berikan kepada mereka. Kenapa? Sebab siksaan demi siksaan yang mereka tanggung. Kita tengok dalam buku ini saya mungkin berpandu untuk memudahkan kita bahawa berlaku ketika itu kepada Zubair ibn Al-Awwam. Tubuhnya dipukul bertubi-tubi oleh kaum musyrikin sehingga dadanya ketika itu menjadi menjadi pecah dan kemudian dijangkiti oleh penyakit. Yang dengan sebab itu Rasulullah mengizinkan baginya untuk memakai sutra hanya kerana kulitnya tidak boleh ditempuh oleh perkara pakaian yang kasar. Kemudian kita tahu apa yang berlaku kepada keluarga Ammar Ibn Yasir. Marilah pada ketika ini, kita bayang para hamba yang berbisik sesama mereka, yang tersenyum dan gembira di bawah sangkar, di belakang terpencir, dapat bersyukur kerana menyebut, La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Tetapi kemudiannya diketahui oleh tuan mereka ketiga-tiga mereka ini telah diseksa. Amar telah diseksa, Yasir telah diseksa dan pada tersebut pada ketika itu Sumayyah ibu kepada Amar ibn Yasir diseksa dengan seksaan yang sangat dahsyat. Dan kita menyaksikan bahawa pukulan demi pukulan, siksaan demi siksaan yang menyebabkan pada ketika itu Abu Jahal datang dalam keadaan marah membawa tombak yang tajam ketika Sumayyah terbaring dalam keadaan lesu kerana dibantai dan dipukul. Maka diradak ketika itu lembing yang paling tajam melalui arah bawah Sumayyah. Dan kemudian dengan angkuh ketika itu diangkat lembing tersebut dan menggelongsor tubuh Sumayyah. Sehingga terkeluar daripada lehernya ketika itu ujung tombak dan darah yang terpercik. Dan dalam nafas, la ilaha illallah, Sumayyah menghembuskan nafasnya yang terakhir sebagai orang yang pertama mati mempertahankan agama di bawah apa agama dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Penderitaan demi penderitaan yang ditanggung oleh para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, alangkah besarnya dan itu membayangkan kepada kita kuatnya cabaran, susahnya apa yang ditanggung kerana para sahabat Nabi menanggung penderitaan tersebut. Kerana itu insya Allah lepas ini kita akan terus membaca beberapa nama untuk menyedarkan kita. Nikmat Islam datang daripada kesakitan mereka, kesabaran mereka. Jadi jangan ke mana-mana, kita akan berjumpa lepas ini lagi insya Allah. semua yang saya kasih sekalian, ketika kita mendongak dan melihat kepada sejarah para sahabat daripada golongan as-sabiqun al-awwalun, mereka bukan hanya sekadar penghafaz apa yang datangnya wahyu daripada Allah. Tetapi apa yang ada dalam wahyu tersebut menjadi pegangan mereka. Mereka berpegang, bahkan mereka sanggup mati kerana mempertahankan apa yang mereka percaya. Itulah yang kita sebut sebentar tadi yang berlaku kepada Sumayyah, yang berlaku kepada Amar, yang berlaku kepada Yasir, penyeksaan yang tidak ada taranya. Bahkan kalau kita tengok Sayyidina Uthman Al-Affan itu sendiri juga pernah diseksa kerana dibenci oleh orang Quraisy sehingga digulung oleh bapa saudaranya dalam tikar yang terbuat daripada daun tamar, kemudian diletakkan api sehingga akhirnya lemas Sayyidina Uthman hanya kerana mengikut Nabi sallallahu alaihi wasallam kita mendengar kisah mus'ab ibn umair seorang yang sangat sayang kepada ibunya dan ibunya yang menyebabkan menyeksa anak kerana anaknya ketika itu meninggalkan kepercayaan dan mengikut rasulullah sallallahu alaihi wasallam kita mendapati bahawa sahabat nabi yang bernama abu fakihah disembamkan wajahnya ke tanah yang panas dan kemudian di belakangnya diletakkan batu yang besar dan panas sehingga tidak boleh bergerak sehingga hilang ingatannya dan ketika yang lain kakinya diikat dan diheret di tengah padang pasir yang sangat panas kita mendengar tentang Zunairah Zunairah hamba yang berasal daripada Rom yang memeluk agama Islam yang matanya dipukul sehingga buta pada ketika itu dengan siksaan yang didatangkan oleh orang-orang Quraisy kita mendengar tentang Ummu Ubais hamba daripada Bani Zahrah yang diseksa oleh orang musyrikin yakni Aswad Aswad bin Abdi Yaguth seorang yang paling kuat memusuhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kita mendengar tentang bagaimana Annahdihah yang dan anaknya yang kedua-duanya menjadi hamba kepada seorang perempuan daripada Bani Abdul Dar Abdul Dar yang diseksa dan dipaksa bekerja dengan kuat. Amir ibn Fukhairah. Bahkan Saidina Abu Bakar As-Siddiq bagaimana beliau dipukul ketika itu. Saya teringat satu kisah yang saya ingin bawa untuk kita benar-benar puncakkan rasa pada saat episod kita mencerita bagaimana siksaan untuk kita tahu gelombang dalam dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saya pergi ke hadapan. Sena Omar Al-Khattab ketika beliau menjadi Amirul Mukminin. Dan ada masa yang dia berjalan dia rasa ditakut dia jadi riak dan sombong kerana ketika itu Islam Islam telah menguasai Parsi. Apa yang Sena Omar buat? Dia takut dia menjadi seorang yang sombong di atas jawatan Khalifah Amirul Mukminin beliau. Apa yang beliau buat? Beliau panggil ketika itu adalah seorang sahabat as-sabiqun al-awwalun yang bernama Khabab ibn Arad. Maka dia panggil, Wahai Khabab, mari ke sini Wahai Khabab. Ketika Khabab duduk dekat dengan Sena Omar, apa yang Sena Omar buat? Apa yang Sena Omar minta? Sena Omar kata pada Khabab, Wahai Khabab, tolong buka belakangmu untuk aku lihat. Lantas Khabab membuka belakangnya pada ketika itu. Saat disingkap belakangnya ketika itu Sena Omar Al-Khattab menangis semahu-mahunya. Air mata jernih mengalir dan dia menangis teresak-esak. Kenapa Sena Omar menangis semua yang saya kasih sekalian? Sebab tubuh Khabab Ibn Arad hancur kerana Nun ketika awan memeluk agama Islam. Dia telah dipanggang di atas api hingga seluruh belakangnya pada ketika itu. Dalam tangisan yang panjang dan tinggi itu, Khabab membukakan tutup kepalanya. Dan pada saat tersebut, Sena Omar Al-Khattab menangis sekali lagi. Kerana Khabab di atas kepalanya penuh dengan parut. Akibat daripada pedang yang dibakar menjadi merah pada ketika itu. Dan api yang merah, pedang yang merah tersebut dikenakan di atas kepala khabab sehingga membakar kulit dan rambutnya dan terbau daging terbakar pada ketika itu. Semua yang saya kasih sekalian, tidak sempurna kita memahami sirah Rasulullah. Seandainya kita tidak melihat bagaimana tekanan demi tekanan yang diberikan oleh orang-orang Quraisy. Kerana itu, kita perlu bersyukur, kita perlu melihat sepenuh dan sejujurnya. Dan pastinya, ianya akan menjadikan kita menjadi seorang Muslim akhir zaman yang berpegang teguh seperti teguhnya para sahabat. Kerana itu pada episod akan datang kita akan melihat bagaimana antara apa yang diarahkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika tekanan begitu kuat kepada para sahabat maka kita akan berbincang dalam episod akan datang adalah hijrah ke habasyah dan insyaallah untuk itu lihat sedutan ini uh, yang mengikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam masih dalam jumlah yang terlampau sedikit Aku lebih percaya semua unta-unta keluarga Khattab itu masuk Islam berbanding Omar Al-Khattab. Alhamdulillah, kita telah berada di penghujung dan kita harap apa yang kita lalui memberi pengajaran besar. InsyaAllah jumpa, jumpa lagi di episod akan datang. Saya sudah dahulu dengan wabilahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.